rasa tekak ni kenapa lah 2 3 hari ni <coughs> Nak makan ubat apa ni ni ah mira <coughs> eh kenapa oh ah, cikgu siti mira tahu lah cikgu 2 3 hari ni tekak rasa tak tak selesa cikgu lah ada cikgu doktor dah ah cuba doktor oh, belum cikgu hmm. Mira ni. Tak apa, Mak Cikgu ajar Mira. Macam mana nak uh -huh. lega kesakit sakit tekak Mira? Macam mana, Cikgu? Hmm, benda ni ada dekat rumah je. Ada dekat rumah? Iya. Guna apa, Cikgu? Guna asam jawa. Asam jawa? Ha, boleh. Asam jawa boleh. Kita buat air asam uh. jawa. Di mana ia merupakan kaedah alternatif tradisional untuk uh -huh. kita rawat sakit tekak kita tu. Oh, boleh, Cikgu. Boleh. Jom, Cikgu ajar Mira. Boleh, boleh, Cikgu. Ha, jom. Okey, jom. <coughs> ah, ha, ya, yes, saya boleh minum air asam jawa. KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua kawan-kawan saya di Katan 4. Apa khabar? Anda sedang menonton slot menengah atas di Didik TV KPM bertemankan saya Syamira Nazir. Hari ini kita akan belajar mata pelajaran sains bagi bab 10 dalam buku teks anda iaitu tajuknya Perubatan. Tetapi sebelum kita mengenali ubat-ubatan ini, jom kita kenali dulu siapa guru penyampai untuk hari ini. Jom. jumpa juga pada hari ini turut serta bersama dengan kami Cikgu Juru Bahasa Isyarat iaitu Cikgu Nurziana Yof dari SMK Datuk Ibrahim Yaakob Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu Ziana? Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami pada hari ini. Baiklah kawan-kawan, itu Cikgu Juru Bahasa Isyarat. Dan untuk hari ini, kita ada seorang guru penyampai yang sangat luas pengalaman mengajarnya dari utara, iaitu Cikgu Siti Zulika Zainal Abidin dari SMK Bukit Tinggi Bukit Mertajam Pulau Pinang. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Mira. Mira sihat hari ini? Sihat Cikgu. Cikgu bagaimana? Alhamdulillah sihat. Ha, kalau tak sihat, kita kena ambil ubatan. Kali inilah yang kita nak belajar iaitu ubat Ubat ubatan cikgu eh dengan tajuknya perubatan. Okey, boleh cikgu Siti Zulika terangkan apa yang cikgu nak tekankan dalam segmen kali ini? Okey, pada hari ini cikgu akan menjelaskan mengenai perubatan tradisional, perubatan moden dan perubatan complementary daripada subjek sains teras tingkatan 4 bab 10 kimia dalam perubatan dan kesihatan. Mm -hmm. Jadi sebelum kita belajar dengan lebih lanjut, mari kita lihat dahulu apakah Hasil pembelajaran kita pada hari ini ya. Okey, yang pertama, murid-murid mesti dapat menerangkan ciri perubatan tradisional, moden dan komplementari dengan betul. Mm -hmm. Yang kedua, murid mesti dapat menerangkan jenis ubat-ubatan yang digunakan dalam perubatan tradisional, moden dan komplementari. Yang ketiga, murid mestilah boleh menerangkan keberkesanan keberkesanan penggunaan perubatan tradisional, moden dan komplementari. Seterusnya, seterusnya murid boleh mewajarkan penggunaan ubatan daripada sumber semula jadi dan buatan manusia dalam perawatan dan penjagaan kesihatan. Seterusnya dan yang terakhir, murid mesti boleh menerangkan kesan. ...penyalahgunaan ubat-ubatan. Mm -hmm. ah. Jadi ini antara perkara-perkara yang Cikgu Siti Zulika akan tekankan... Yeah, ...dalam betul. kelas kita. Baiklah Cikgu, tadi kan Cikgu Mira rasa perik sangat tekak ni Cikgu. Lepas mm. tu Cikgu kata boleh minum air asam Jawa. Betul. Apa kaitannya Cikgu? Kaitannya adalah air asam Jawa merupakan keedah perubatan tradisional. Mm -hmm. Dan sebenarnya keedah perubatan ni ada tiga. Ha, jom kita masuk. Mm hmm. Okey, kita ada tiga kaedah perubatan ya, iaitu TMK. Ha, ini tips nak mengingat apakah tiga kaedah perubatan tersebut. TMK. Bukan teknologi maklumat dan komunikasi, mm -hmm. ha. Tetapi adalah tiga kaedah perubatan. Yang pertama T adalah tradisional. Yang kedua adalah moden, manakala yang ketiga adalah complementary. Jadi dah ready ke kita nak masuk satu persatu Mira? Murid-murid dah dah bersedia? Bersedia cikgu? Bersedia, jom kita lihat. Perubatan yang pertama mm -hmm. iaitu perubatan tradisional. Perubatan tradisional merupakan kaedah perubatan yang menggunakan tumbuh-tumbuhan, haiwan dan bahan semula jadi. Okey, mari kita lihat lagi apakah ciri-ciri perubatan tradisional. Yang pertama, rawatan ini menggunakan bahan semula jadi daripada tumbuhan dan haiwan. Ha, seperti asam jawa tadi kan kita mm -mm. menggunakan daripada tumbuhan. Kalau haiwan agak-agak kita boleh guna apa? Tahu tak murid-murid ni Mira? Mira. Mm. Boleh cikgu kongsikan? Okey, kalau saya nak kongsikan, saya mm -hmm. nak kongsikan. Pernah minum madu tak Mira? Wah oh, pernah cikgu. Pernah sedap tak? Sedap. Ah ha, iya, itu adalah bahan semula jadi daripada haiwan. Mm -hmm. Okey, yang seterusnya adalah keberkesanan rawatannya lebih perlahan dan memakan masa. Ia ambil masa eh. Kemudian ciri perubatan tradisional yang ketiga diwarisi dan diamalkan secara turun-temurun kebanyakannya kita dapat daripada nenek moyang kita kan. Ya. Yeah. Seterusnya pembuktian keberkesanan secara pengalaman. Dan kos rawatan yang lebih rendah macam mm -hmm. tadi asam jawa kan kita boleh ambil di dapur sahaja. Seterusnya kita lihat perubatan moden. Perubatan moden adalah campuran seni merawat dengan pelbagai bidang ilmu sains yang berkaitan dengan sains kesihatan dan bioperubatan. Bidang ilmu sains ni ini termasuklah penyelidikan, pembedahan. Seterusnya kita lihat apakah ciri-ciri perubatan moden. Ciri-ciri perubatan moden ialah rawatan menggunakan ubat-ubatan sintetik iaitu buatan manusia. Seterusnya menggunakan kaedah moden seperti pembedahan, rawatan laser dan radio terapi. Kemudian rawatan ini adalah lebih berkesan dan lebih cepat berbanding dengan tradisional tadi. Seterusnya, pembuktian keberkesanan secara klinikal, ada kajian eh. Kemudian kos rawatan yang mahal. Okey, mari kita lihat yang ketiga iaitu perubatan complementary Perubatan komplementari merupakan kepelbagaian keedah dalam penjagaan kesihatan yang berasal daripada pelbagai bentuk budaya. Ha bentuk budaya eh. Mm -mm. Kemudian kita lihat apakah ciri-cirinya? Tidak menggunakan ubat-ubatan, tidak menggunakan ubat-ubatan terapeutik, dadah dan bahan sintetik kimia. Kemudian ia tidak melibatkan pembedahan jahitan dan jahitan terhadap tubuh badan kita. Yang ketiga ia mengambil kira pandangan pengamal perubatan moden dan So itulah tadi ya, mm -hmm. tiga kaedah perubatan. Apa dia? Ingat tak Mira tadi? Ingat cikgu. Apa dia? Yang pertama traditional, T. Yang kedua M, Model. Mm -hmm. Yang ketiga K, complementary. Betul, T, M, K. So mm -hmm. ni ingat eh, apakah uh, tips tips kita nak ingat tiga kaedah perubatan? T, M, K. Okey jom kita masuk uji Mila cikgu nak uji uh, Mira dan murid-murid di rumah. Yeah. Okay, yang pertama kita pergi kepada definisi campuran seni merawat dengan pelbagai bidang ilmu sains yang berkaitan dengan sains kesihatan uhum. dan bioperubatan. Ah, ha, rasa apa jawapan dia? Hmm, ini ialah moden cikgu. Kita lihat betul. Ah. Pandai Mira. Dan yang kedua, kepelbagaian keadaan dalam penjagaan kesihatan uhum. yang berasal daripada pelbagai bentuk budaya. Keyword dia adalah budaya. Kita tengok budaya. budaya. Kalau budaya ialah complementary. Bagus, betul complementary. Hmm. Manakala, yang ketiga, kaedah perubatan yang menggunakan tumbuh-tumbuhan haiwan dan bahan semula jadi. Key point dia adalah bahan semula jadi. Ha, kalau Macam bahan ya? semula jadi ini yang ada di dapur rumah kita sendiri, Betul. iaitu tradisional, Cikgu. Bagus. Ini adalah tradisional. Hmm, hmm. Seterusnya, kita pergi kepada soalan selanjutnya, perubatan tradisional. Yang pertama, kos rawatan rendah ke mahal? Lebih rendah, Cikgu. Bagus. Yang kedua, rawatan hmm. memakan masa dan lebih... Dan lebih cepat ke pelahan. Cepat? Empat, eh? Memakan masa. Memakan Kalau memakan masa, masa surat semestinya lebih pelahan. Bagus, betul. Hmm. Yang ketiga, pembuktian keberkesanan secara pengalaman ke klinikal. Secara pengalaman? Ya, betul. Kan daripada uh -huh. nenek moyang kita kan yeah. daripada pengalaman. Yang keempat, uh -huh. tidak diwarisi atau diwarisi dan diamalkan turun temurun. Ah, Ini ialah diwarisi, cikgu. Betul, mestilah diwarisi yang kelima mm -hmm. menggunakan bahan semula jadi ke sintetik daripada tumbuhan dan haiwan. Kalau tradisional menggunakan bahan semula jadi. Bagus. Okey, mari kita lihat mm -hmm. seterusnya. Perubatan moden. Okey, perubatan moden kos rawatannya rendah ke mahal, Mira? Lebih mahal, cikgu. Okey, yang kedua, rawatan lebih berkesan dan lebih cepat ke pelahan. Lebih cepat. Bagus. Yang ketiga, pembuktian keberkesanan mm -hmm. secara pengalaman ke klinikal. Kalau model ni selalunya di klinik. Jadi secara klinikal, cikgu. Bagus. Maksudnya dia ada kajian eh. Mm -hmm. Yang keempat, rawatan menggunakan ubat-ubatan semula jadi ke sintetik. Menggunakan uh, ubat-ubatan sintetik. Bagus. Mm -hmm. Yang kelima menggunakan kaedah tradisional moden seperti pembedahan laser dan radio dan radioterapi. Tradisional ke moden. Kalau dah nama pun perubatan moden, pastinya menggunakan kaedah moden. Bagus. Okey, okay. mari kita lihat yang ketiga, perubatan complementary. Mm -hmm. Menggunakan ke atau tidak menggunakan ubat-ubatan? Ini tidak menggunakan ubat-ubatan. Mm, bagus, tidak menggunakan ubat-ubatan. Mm -hmm. Yang kedua mengambil kira atau tidak mengambil kira pandangan perubatan moden dan tradisional kalau complementary dia mengambil kira cikgu betul complementary kita tidak boleh sewenang-wenangnya guna ya kita kena hmm. mengambil kira pandangan doktor juga yang ketiga tidak melibatkan atau melibatkan pembedahan dan jahitan terhadap tubuh badan. Ha kalau complementary tidak melibatkan pembedahan dan jahitan pada tubuh badan. Betul. Kalau melibatkan pembedahan mm -hmm. ia melibatkan ia merupakan kaedah perubatan moden. Okey. Wow. Jadi macam mana cikgu jawapan saya semua tepat ke cikgu? Betul, tepat Mira. Oh, wow, bagus Mira ni, cemerlang. Terima kasih cikgu. Kalau tepat cikgu berapa ganjaran yang cikgu okay. nak bagi? Okey, cikgu nak bagi sebab mm -hmm. tadi ada uh, empat soalan. Yeah. Kita bahagi dua. Mm -hmm. Dua bintang dulu Mira. Wah, oh, Dua bintang <laughs> untuk Mira. Baiklah Cikgu. Terima kasih Cikgu atas bintang yang telah diberikan ini. Baik kawan-kawan, kalau anda semua nak tahu dengan lebih mendalam lagi tentang tajuk kita, uh, bab 10 perubatan, jangan ke mana, -mana. Teruskan setia menonton Mendengar Atas di Didik TV KPM. TV, KPM. Kembali kita di Slot menengah Atas di Didik TV KPM. Hari ini kita belajar mata pelajaran sains dalam bab 10, Perubatan. Dan bersama dengan Mira, Cikgu Siti Zulika atau lebih mesra... ...disapa dengan panggilan Cikgu Ika. Baiklah, Cikgu. Di segmen ini, apa pula perkongsian daripada Cikgu Ika? Okey, sebelum Cikgu nak berkongsi, Cikgu mm -hmm. nak tanya Mira satu soalan dulu. Boleh, Cikgu. Okay, kalau Mira sakit, Mira jumpa doktor, betul? Mm -hmm. Selalunya bila jumpa doktor, apa yang doktor akan berikan pada Mira? Mm, doktor akan berikan Mira ubat, Cikgu. Mm, betul. Dan Mira tahu tak... Apa Apakah definisi ubat. Ha, apa cikgu definisi ubat? Ha, ha jom kita lihat. Okey, ubat ialah dadah atau uh -huh. bahan yang diambil untuk mengawal kesihatan, merawat dan mencegah penyakit. Dia ada tiga poin eh dekat sini eh. Dia adalah dadah atau bahan yang diambil untuk mengawal kesihatan yang pertama, merawat atau mencegah penyakit. Ha jadi ubat bukan sahaja ambil untuk nak rawat penyakit, mm -mm. tapi ia juga boleh untuk mencegah dan mengawal kesihatan kita. Jadi mari kita lihat ubat tradisional dahulu eh. Ya? Ubat tradisional diperolehi daripada sumber semula jadi seperti tumbuhan dan haiwan tanpa diproses secara kimia. Macam atas meja tu ada madu betul? Betul. Madu daripada haiwan. Kemudian ada halia mm -mm. daripada tumbuhan. Jadi mari kita lihat contoh-contoh ubatan tradisional. Yang pertama adalah aloe vera atau lidah buaya. Yang cikgu bawa dekat depan tu Ha ada aloe vera kan. Apakah kegunaannya? Lendiran daripada daunnya disapu pada kulit untuk mengurangkan kesakitan kulit akibat selaran matahari, sunburn ataupun terkena benda panas. Katakan mm -hmm. tengah masak dekat rumah kan. Ah ha, tengah masak kat rumah tiba-tiba terpecik minyak panas. Ha, kalau ada uh, aloe vera dekat rumah cepat-cepat pergi ambil boleh letak lendiran dia mm -hmm. ha, supaya dapat melegakan kesakitan tu. Main. Yang kedua contohnya adalah ginseng. Ha, semestinya ginseng ini terkenal eh di dalam kaum Cina kerana ia merupakan herba yang sangat popular yang digunakan dalam perubatan tradisional kaum Cina untuk memelihara kesihatan badan. badan. Ha. Yang ketiga kita ada ubatan tradisional halia. Kenal tak halia? Kenal cikgu. Ha, kalau masakan tambah halia semestinya lagi sedap kan. Uh -huh. Okey tapi bukan sahaja sedap halia juga boleh melegakan bengkak dan sengal-sengal pada badan serta hmm. menghilangkan angin dalam badan. Kalau angin banyak dalam badan tu boleh kita guna halia. Nanti cikgu ajar macam mana nak guna halia dalam kesihatan. Okey, mari kita lihat seterusnya ubatan tradisional pokok bunga raya, hmm. pokok kebangsaan kita. Ada juga benefit dia ke mm -mm. kebaikan dia iaitu daunnya kita boleh melegakan sakit kepala dan merawat masalah keguguran rambut ini senang aja. Kalau tiba-tiba sakit kepala kan tak ada ubat, ada pula pokok bunga raya dekat rumah, ambil daun dia, kita masukkan dalam air, kita ramas-ramas mm -hmm. sampai keluar lendiran, kita ambil dan kita letakkan dekat kepala. Yeah. Biarlah selama beberapa minit. ia akan menyejukkan dan melegakan sakit kepala. Betul Cikgu kan? Sebab Mira ah. pernah buat cara ni Cikgu. Ya yeah, ke? Ya. Yeah. Wah, dekat rumah ada pokok bunga raya. Ada Cikgu? wah bagus. Okey, mm -hmm. yang seterusnya adalah quinina. Quinine adalah berasal daripada kulit pokok cinchona. Ha, cinchona sin, species digunakan untuk membuat penyak, ubat penyakit malaria. Malaria ni dijangkiti melalui apa? Uh -huh. malaria. Ha, daripada nyamuk. Ah, ha, nyamuk apabila dia gigit kita, ia boleh menyebabkan kita mendapat penyakit malaria. Jadi, boleh menggunakan kulit pokok cinchona ni ataupun quinina. Okey, mari kita lihat seterusnya. Pembelajaran berasaskan uh -huh. projek, Cikgu nak ajar Mira dan murid-murid di rumah untuk buat air halia madu. Ha yang bagus untuk melegakan sakit-sakit badan dan juga membuang angin dalam badan. Okay. Okay, Mira dah ready? Siap Cikgu. Okey, depan Mira itu uh -huh. ada halia, irisan halia, Baik. ada air dan juga ada madu. Yang pertama, Mira ambil halia, masukkan ke dalam gelas. Myra, hmm. yang pertama ialah halia. Mira akan masukkan halia ke dalam gelas. Berapa banyak halia yang diperlukan, Cikgu? Masukkan dua hirisan. Kalau Mira hmm. nak rasa uh, halia itu lebih kuat, boleh masukkan lebih. Baiklah. Ah. Kita akan masukkan dua hirisan. Halia ini dia ada bagi kesan rasa macam pedas-pedas juga, ya, kan, Cikgu? Ya, betul-betul. Okay. Setengah orang suka pedas-pedas, kan? Yeah. Boleh masuk lebih juga. Kemudian hmm. cikgu dah masukkan ha, dua masukkan tirisan masukkan air. Masukkan mm -hmm. air setengah gelas. Setengah gelas air. Hmm. Dia akan masukkan. Setengah gelas air. Naik. Air. Sikit -sikit. Okay, okay, hmm. Sekejap sikit. Okey cikgu. Okey kemudian boleh masukkan madu. Wah ini yang best ni. Kek dia tu. Ya. Yeah. Ah, yang, yang akan beri rasa kek tu adalah daripada madu. Baiklah, uh, madu berapa sudu cikgu? Kalau Mira suka manis masuk banyak, kalau ah. tak suka manis boleh masuk kurang. Baiklah. Jadi ikut suka Mira. Uh -huh. Kemudian kita kacau dia. Dan macam kita tahu madu pun ada banyak sangat manfaatnya kan yeah, cikgu? Betul, madu ada banyak manfaatnya. Uh -huh. Antaranya adalah antibakteria. Okey, boleh mengurangkan bengkak yeah. dan juga dapat meningkatkan imunisasi. Badan. badan nampak tu air okay. halia madu Mira boleh minum ke cikgu boleh ha ah. air halia madu jadi kawan-kawan ini ialah air halia madu Mira Mira cuba minum cikgu eh yes yeah. bismillahirahmanirrahim sendiri buat Hmm. <laughs> mm. Sedap cikgu. Kalau nak lagi rasa halia uh -huh. tu kita boleh crush-crushkan sikit, tumbuk-tumbukkan sikit uh -huh. halia tu. Ha bagi rasa pedas-pedas madu tu. Ya. Yeah. Ha. Uh -huh. Dan ini adalah untuk membuang angin dalam badan dan melegakan kesakitan badan. Hmm, uh baiklah. -huh. Ha. Ini okay. untuk air halia madu. Ha, kemudian cikgu nak ajar Mira lagi satu, air asam jawa yang untuk melegakan sakit tekak. Sekarang kan musim kan demam, sesama mm -mm. sakit tekak, kita boleh menggunakan air asam jawa. Senang saja. Mira nampak tak di dalam gelas itu ada pati asam jawa? Nampak cikgu? Ha, Mira ambil pati asam jawa mm -hmm. itu, Mira cuma tambahkan air sahaja. Tambahkan ya, air. Ya, betul. Kalau air untuk uh, masukkan dalam pati asam jawa berapa banyak perlu cikgu? Setengah ah, okay. cawan juga ke? Sekira Mira mahukan ia boleh uh, lebih rasa masam, boleh mm -hmm. tambah. Banyak. Uh, oh. kalau lebih rasa masam tambah kurang air. Ah uh, kalau nak kurangkan masam uh -huh. boleh tambah banyak air. Baiklah. Jadi Mira akan uh, tuangkan sedikit okey. Cukup. Lepas tu kita akan kacaukan, cikgu kan? Betul, kacaukan. Kita akan kacaukan asam Wah. jawa eh pati asam jawa. Mm -hmm. Dan uh, pati asam jawa ni pun bagus juga dalam menyejukkan badan Betul, Baca betul ha. Kadang-kadang kita guna air asam jawa letak dekat kepala kan kadang-kadang yeah. demam kan. Mm -hmm. Ha. Bailah. Untuk menyejukkan Mira. badan. Ya, yeah, akan rasa cikgu eh? Ah boleh. Kawan-kawan saya akan rasa macam sila, mana? Sila, Macam bismillah tak tu? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. <laughs> hmm. Ia dapat melegakan Sedap, kan? sakit tekak eh. Ya. Yeah. Ha, rasanya uh, tak begitu masam sangat, betul. masih boleh dia minum mm. dan bila kita minum ah uh, rasa segar. Betul, betul. Mm -hmm. Dan selain daripada itu, cikgu nak beri lagi satu tips mm -hmm. eh. Mesti ramai suka makan lemon madu, air lemon madu. Ah yeah. ha, kadang-kadang order kan honey lemon, honey lemon. Mm -hmm. Air lemon madu juga boleh melegakan sakit tekak. Wow. Ah, ha, jadi kalau sakit tekak tu pergi kedai ambil je air lemon madu boleh melegakan sakit kita dekat dekat kedai jarang jual ayam jawa, betul. Mm -hmm. Ah ha, okey mari. Ah yeah. ha, jom kita lihat yang seterusnya Mira, ubat moden pula. Tadi ubat tradisional. Sekarang kita pergi kepada ubat moden. Ubat moden adalah ubat yang dihasilkan di dalam makmal untuk kegunaan ramai dan dijual secara pasaran secara meluas. Okey, kita boleh dapatkan di farmasi. Mm -hmm. Ah ha, kadang-kadang Uh, kita senanglah dapat kerana dekat stesen minyak pun kita boleh beli ubat parasetamol kan? Ya. Yeah. Okey, seterusnya ubat moden disediakan dalam bentuk pil, kapsul, pasta, ampayan dan juga larutan. Ha. Mari kita lihat lagi ubat moden ada tiga jenis iaitu analgesik, antibiotik dan psikoteraputik. Okey, mari kita lihat ubat yang pertama, ubat moden yang pertama iaitu analgesik. Ubat ini berfungsi untuk melegakan kesakitan. Ha, melegakan kesakitan. Contoh analgesik adalah seperti aspirin, paracetamol dan juga kodina. Contoh macam kita sakit kepala kan, uh -huh. selalunya kita akan ambil paracetamol. Okey, seterusnya kita lihat antibiotik. Hmm. Jarang eh doktor kalau boleh doktor akan elak beri antibiotik unless kalau kita betul-betul perlukan. Mm -hmm. ha, ubat ini adalah ubat yang berfungsi untuk membunuh atau menghalang pertumbuhan bakteria berjangkit. Membunuh, eh, mm -hmm. membunuh atau menghalang. Yang kedua ubat ini dihasilkan daripada kumpulan mikroorganisma seperti fungus ataupun bakteria yang boleh melawan bakteria yang menyebabkan penyakit. Yang ketiga, ubat ini boleh dihasilkan melalui sintesis bahan kimia, boleh dihasilkan di dalam makmal. Okey. Yang keempat, ubat ini perlu dihabiskan mengikut dos yang diberikan untuk memastikan bakteria dihapuskan. Mm -hmm. Kalau perasan, kalau mira perasan, kalau pergi dekat klinik mesti doktor tulis dekat antibiotik. Habiskan ubat ini, betul. habiskan ubat ini kerana ia memerlukan dos yang betul untuk memastikan bahawa bakteria itu dihapuskan sepenuhnya. Yang ke, yang seterusnya adalah contoh antibiotik adalah seperti penicillin dan streptomycin. Ah, hmm. kalau nampak ubat itu ada perkataan in-in dekat belakang tu, maka ia adalah antibiotik. Oh. Ah, ha. okey, mari kita lihat psikoterapeutik ubat moden psikoterapeutik. Ubat ini digunakan untuk merawat pesakit psikiatri kerana hmm. kita tahu bahawa penyakit ini bukan sahaja kepada fizikal tetapi juga kepada mental. Okey, mental juga merupakan kesihatan. Kita kena jaga ya. Okey. Seterusnya ubat ini tidak boleh diambil sewenang-wenangnya dan perlu mengikut dos yang ditetapkan oleh doktor. Mm -hmm. Selalunya mesti mendapat aa, kebenaran ataupun aa, rujukan daripada doktorlah. Kerana ia boleh menyebabkan apabila kita mengambil ubat ini ia boleh menyebabkan perubahan perasaan. Bukan sekadar perasaan kepada pemikiran dan juga kelakuan kita eh kelakuan seseorang. Jadi ubat ini pula boleh dikelaskan kepada tiga jenis. Okey, yang pertama adalah stimulan. Iaitu, ubat yang merangsang stimulan eh stimulan dia bersifat perangsang dia merangsang dan mengaktifkan kegiatan otak badan dan perasaan pesakit contohnya adalah amfetamina seterusnya adalah antidepresan hmm. ha kita tahu kan depress ini macam kita stress hmm. kan antidepresan ini ubat ini berfungsi untuk mengawal keadaan kemurungan. Nah, dia baik kita relax. Eh? Contoh, imipramin dan juga amitri. Mm -hmm. Yang terakhir, yang ketiga adalah antipsikotik. Antipsikotik ini adalah ubat penenang. Contohnya adalah tranquilizer, barbiturat, dozapin dan juga haloperidol. Ini jenis-jenis ubat. Mm -hmm. Okey. Seterusnya mari kita lihat apakah perubatan komplementari. Perubatan komplementari merupakan kaedah merawat penyakit dan memastikan pesakit sihat secara holistik. Holistik ini sebenarnya mm -hmm. dia menyeluruh. Ah, ha, holistik kan? Itu merangkumi fizikal, mental dan juga emosi. Ah. Ha. Okay, mari kita lihat apakah contoh perubatan complementary ubat complementary aku pun tur iaitu jarum steril ha, steril ini mm -hmm. maksudnya tiada bakteria tiada kuman steril dimasukkan ke dalam titik-titik tertentu pada kulit nampak tak gambar tu kan mm -hmm. dia macam cucuk-cucuk di titik-titik ha, dia bukan injek macam kita cucuk vaksin tu nah yeah. tu dia cucuk ke dalam salur darah kan ke dalam mm -hmm. muscle ha, ini dia cucuk kepada titik-titik pada kulit sahaja ya di mana yang titik-titik pada kulit ini disebut titik akupunktur, eh, mm -hmm. atau dan kemudian dimasukkan secara perlahan dan lembut. Kenapa kita cucuk perlahan-lahan dan lembut? Ia hanyalah untuk merangsang sistem saraf kita bagi melegakan kesakitan. Kita ha, okay? mm -hmm. dia cucuk-cucuk pada titik akupunktur. Bukan semua titik dia akan cucuk, eh, dia ada titik-titik tertentu. Saya cucuk sini, cucuk sini, saya <laughs> jadi lain. Okey, seterusnya kita pergi kepada kiropraktik. Okey, kiropraktik mm -hmm. tidak menggunakan ubat. Yeah. Ha, ingat tidak menggunakan ubat sebab kan tadi kita belajar complementary adalah perubatan yang tidak menggunakan ubat. Okey, sebaliknya menggunakan kemahiran ahli kiropraktor. Ha, ini adalah ahli kiropraktor yang mesti belajar dan mendapat kelulusanlah baru boleh buat kepada uh, pesakit untuk membetulkan semula kedudukan tulang menggunakan Tangan, Tangan. Hmm. dia akan membetulkan, tekan, tekan, mm -mm. tekan, kan? Okay? kiropraktik ini selalunya berkesan untuk merawat sakit belakang dan leher, sakit sendi, sakit kepala dan kecederaan suka. sukan. Ha, Kadang-kadang kita dengar bunyi kruk, kruk, kruk mm -hmm. kan? Ha, kiropraktik adalah tugasnya untuk merawat pesakit-pesakit yang sakit sedemikian. Mm -hmm. Seterusnya kita lihat pula urutan tradisional. Hmm, semua orang suka urut. Yeah. Ha, kalau urut tu rasa relax sangat kan? Ha, urutan tradisional merupakan kaedah komplementari lah. Okey, uh -huh. urut ialah kaedah untuk memanipulasikan tisu lembut badan. Ha, dia manipulate kita punya tisu lembut badan menggunakan tangan, jari dan juga penumbuk. kadang-kadang ha, kita tengok tumpuk tumbuk-tumbuk tumpuk kan? Ha, urut didapati dapat melegakan keresahan, uh -huh. kesakitan keletihan, ketegangan otot dan masalah urat Sorry. saraf. Ha, dia tekan-tekan kepada otot-otot kita. Mm -hmm. Tapi tak boleh over tekan. Kalau yeah. over tekan nanti kita akan jadi sakit balik. Ha, dia mesti uh, kita mesti berjumpa dengan tukang urut yang berdaftar. Eh. Seterusnya adalah ubat homeopati. Ubat ini adalah ubat yang sesuai diberikan kepada pesakit berdasarkan gejala yang ditunjukkan atau dimaklumkan oleh pesakit seperti demam, rasa sakit atau batuk, ubat yang diberikan ia adalah untuk menguatkan keupayaan tubuh melawan penyakit yang menyerang, bukannya menyediakan bahan untuk membunuh kuman penyakit tersebut. Dia macam lebih kepada uh, suplemen, makanan hmm. tambahan, Okey, Seterusnya terlihat adalah terapi herba. Terapi herba menggunakan tumbuhan atau bahagian tumbuhan yang memiliki khasiat untuk mengubati penyakit. Penggunaan herba mm -hmm. lebih diyakini oleh orang ramai macam kita kan. Jamu itulah jamu inilah sebab kita tahu herba yes. bahan semula jadi, okay. kerana sumber semula jadi tidak mendatangkan kesan sampingan dan tidak mengandungi kandungan dadah yang memudaratkan kesihatan. kesihatan. Ha. Mm -hmm. Itulah tadi ya tiga jenis ubat, ubat tradisional, ubat uh, modern, modern dan ubat complementary. Ya. Mm -hmm. ha, Okey, setakat ini Mira ada apa-apa soalan tak? Setakat ini Mira jelas cikgu? Jelas. Ha, kalau jelas, jom cikgu uji minda Mira. Boleh. Mai cikgu. Okey, mari kita mm -hmm. lihat apakah maksud ubat? Mm hmm. Maksud ubat, eh, apakah maksud ubat? Ubat ialah apa atau bahan yang diambil untuk mengawal kesihatan merawat atau mencegah penyakit. Ubat hmm. ialah apa Mira? Ubat ialah dadah cikgu. Hmm, dadah tapi dadah yang jenis baiklah. Ya. Yeah. Ah, okey, dadah atau bahan. Mari kita lihat jawapan dia. Mm -hmm. Betul, dadah. Okey, seterusnya kita lihat. Lai dan keluarganya bercuti mm -hmm. di pulau perhentian. Selepas pulang daripada bercuti, dia mendapati kulitnya menjadi merah mm -hmm. ah, dan berasa perih. Apakah ubat tradisional yang membantu merawat kulitnya? Jelaskan wow. jawapan anda sebelum Mira nak jawab. Cikgu nak bagi Mira ekstrak soalan dahulu. Mm -hmm. okay, teknik ekstrak soalan. Kerana soalan ini ada dua pecahan eh. Pecahan yang pertama, soalan bertanya, apakah ubat tradisional yang dapat membantu merawat kulitnya? Mm -hmm. So ini adalah Soalan yang pertama kadang-kadang mm -mm. pelajar dia suka uh, ignore dia mm -mm. akan terlepas pandang mm -mm. okay soalan ini yang kedua pecahannya adalah jelaskan jawapan anda, anda. anda. so ada dua soalan dalam satu soalan mm -mm. yang pertama Okay, kita tengok daripada soalan. Dia kata, okay, kita pergi bercuti, tiba-tiba kulit jadi merah dan berasa perik. Apakah ubat tradisional? Kita tadi ada tiga ubat kan? Betul. Tapi kat sini dia tanya ubat tradisional. Jadi mm -hmm. kita kena revise balik. Kalau ubat tradisional, mestilah ubat daripada sumber? Semula jadi. Betul, semula jadi. Terdiri daripada? Uh, tumbuh-tumbuhan dan juga haiwan. Bagus. jadi apakah ubat yang dapat membantu merawat kulitnya? Hmm ini ialah aloe vera cikgu. Hmm betul. Okey, mestilah aloe vera. aloe vera kerana kita dah belajar tadi kan. Yeah. Itu aloe vera Lendiran dia dapat me dapat melegakan ke kesakitan kulit mm, ataupun mm. sunburn lah. Kemudian bila dah jawab, ini dah dapat markah dah ni. Mm -hmm. Okey, dah dapat markah. Tak boleh keluar pula. Okey, tapi yang seterusnya, jelaskan jawapan anda. Macam jelaskan mana jawapan. jelaskan? Okey, kerana uh, macam cikgu katakan tadi, lendiran aloe vera itu dapat menyejukkan uh, kesakitan yang ada pada kulit akibat selaran matahari. Betul, mari kita lihat. Betul. Okey, hmm. jelaskan jawapan anda kerana lidah buaya ataupun aloe vera dapat hmm. mengurangkan kesakitan kulit akibat selaran Matahari. Jadi ini ya cara hmm. nak menjawab soalan eh murid-murid sila beri perhatian. Jangan hilang markah. Seterusnya mari kita lihat fungsi ubat dan jenis ubat. Jenis hmm. ubat tadi ada tiga betul. Betul cikgu. Ah uh, ubat pun sama juga. Kalau kaedah perubatan ada TMK, ubat pun ada tiga juga. Hmm. TMK juga eh. Tapi ini lebih kepada ubat, uh, kita lihat dulu. Untuk melekatkan kesakitan, apakah jenis ubatnya adalah analgesik. Tapi ini adalah di bawah ubat moden. modern. Eh? Mm -mm. Okay. Cikgu perlukan Mira untuk menjawab lagi dua. Menghalang pertumbuhan bakteria berjangkit. Kalau untuk menghalang pertumbuhan bakteria berjangkit ialah sejenis antibiotik, Cikgu? Betul. Antibiotik. Sebab uh -huh. bio. Bio adalah benda hidup. stand uh -huh. untuk bakteria. Maka menghalang pertumbuhan bakteria adalah antibiotik. Kalau menghalang virus, antiviral. Hmm. Di lain pula, selanjutnya merawat pesakit psikiatrik. Kita menggunakan apa? Ubat jenis apa? Psikiatrik. Psikiatrik kita menggunakan psikoterapeutik very good psikoterapi ah, Putih. okey seterusnya mari kita lihat mm -hmm. berikan dua contoh perubatan complementary ha ubat dia adalah perubatan complementary ha okay. perubatan complementary jadi apabila perubatan complementary ini, kita kena pastikan bahawa ia melibatkan budaya mm -hmm. ha jadi boleh tak mira bagi dua contoh sebenarnya ada banyak Ya. Tapi nak dua contoh sahaja. Boleh cikgu, yang pertama sekali yang semua orang suka iaitu urutan tradisional. Hmm. Yang kedua ialah um kalau Mira kata yang jarum-jarum tu ah uh, iaitu aku pancer. Betul. Hmm aku pancer dan urutan, urutan tradisional. tradisional. Okey, so Mira boleh faham ya yeah? macam mana pembelajaran pada hari ini? Ya. Yeah. Mira jelas? Setakat ini Mira jelas cikgu dan tadi Mira tengok jawapan Mira hampir semuanya betul. Betul? Ah, uh, jadi berapa kan jarak yang cikgu ikan okay. nak beri pada Mira? Okey, sebabkan soalan soal ini sangat banyak eh, mm. cikgu mm. nak bagi Mira empat bintang. Wow! Uh, Mira dapat empat bintang. Kerana Mira berjaya menyelesaikan semuanya Mira. Wow! time Bagus, Mira. Cemerlang. Terima kasih, Cikgu. Mira tak sabar nak penuhkan acata saya bijak. Jadi, kepada kawan-kawan semua, kalau nak bijak bersama-sama dalam bab 10 perubatan ini, teruskan setia menonton Mendengar Atas di Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Terima kasih kerana masih setia menonton menengah atas di Didik TV KPM. Jadi kepada semua kawan-kawan saya di Katan Empat yang sedang menonton sekarang, ambil buku teks anda dan buka halaman bab 10 kerana kita belajar tentang perubatan pada hari ini. Dan untuk ini, subtopik atau subtajuknya ialah Ubatan Buatan Manusia dan Sumber Semula Jadi. Apa itu? Jom kita tanya Cikgu Ika. Silakan Cikgu. Baik, okay, seterusnya kita nak belajar berkaitan mm -hmm. dengan ubat buatan manusia dan ubat daripada sumber semula jadi. Okey, kita tahu bahawa ubat-ubatan manusia ni kita boleh dapat dalam jumlah yang banyak, boleh dapat di mana-mana di farmasi kan, tapi kalau ubat daripada bahan semula jadi ni kekangan kita untuk mendapatkannya. Jadi pada slot ini, mm -hmm. kita lebih nak membincangkan perbandingan ciri di antara ubat buatan manusia dan juga ubat daripada sumber semula jadi. Jadi ciri yang pertama sebelum itu nampak tak cikgu ada letak uh, apa prop, prop di hadapan ini ada buah oren, hmm. ada vitamin C di dalam botol, okey? Ha nah, ini adalah perbandingan. Okey, kita tahu buah oren Ya. Apa kandungan yang paling banyak dalam buah oren kita hmm. tahu? Ialah vitamin C. Betul, vitamin C kan banyak kandungan buah orennya kan? Ha jadi itu adalah secara semula jadi. Mm -hmm. Kita makan buah oren, kita dapat vitamin C. Tapi kalau kita ni jenis tak suka makan buah oren, tak suka benda masam. Mm -hmm. Jadi kita juga boleh menggunakan vitamin C yang telah dihasilkan secara sintetik. Hmm. di dalam botol tu kan? Yes. Di dalam bentuk yes. pil. Mira cuba goncang-goncang sikit. Baik, Bagi tunjuk pil. Itu galik Mira. tu. Eh, vitamin Mak C saya, yang Cikgu. botol besar ah, tu. Yeah, yeah. Ah Ya, ini. Ya, vitamin dalam, C. Bentuk kan? yeah. ah, okay. dalam bentuk pil kan? Ya. Yeah. Ha, dalam okay. bentuk pil. Ini pula dalam bentuk semua jadi maksudnya. Yang dalam pil itu adalah buatan manusia. Mm -mm. Kerana apa? Kerana ia dihasilkan di makmal. Dihasilkan di makmal. Dan dikomersialkan secara besar-besaran untuk kegunaan ramai. Mm. Jadi contohnya adalah vitamin C iaitu dia jual dalam bentuk pil. Okey, ada yeah. juga eh vitamin C dalam bentuk serbuk, kita mm. bancuh. Mm. Ada juga dalam bentuk tablet effervescent kan? Kita letak dalam air, dia akan dia, larut. Ya, dia akan larut. Mm -hmm. Yang seterusnya adalah ubat daripada semua jadi, cirinya pula semestinya diperoleh daripada tumbuhan dan haiwan. Kalau macam vitamin C tadi itu daripada buah oren. Mira tahu tak berapakah dos yang kita boleh gunakan uh -huh. dalam kehidupan kita untuk vitamin C ni berapa banyak yang kita boleh ambil sehari Mira hmm. rasa Mira rasa sebab Mira tahu badan kita pun ada menghadkan jumlah pengambilan yeah. vitamin C kan cikgu yeah, betul. jadi Mira rasa mungkin kurang dari 1000 mg cikgu betul ya, ya ke ya betul sebenarnya pengambilan hmm. vitamin C walaupun kita boleh dapatkan di farmasi tetapi pengambilannya tetap kena bersederhana dan mengikut peringkat umur. Pak hmm. okay, cik selalunya kalau kita beli dia akan letak satu rujukan di belakang satu kapsul sehari maksudnya hmm. 1000 mg sehari bagi dewasa. Bagi kanak-kanak lain pula dos dia. Hmm. Jadi makan satu pil sehari untuk uh, kita mendapatkan 1000 mg tapi kalau buah oren kita nak kena makan banyak mana pula. Hmm, kalau nak dapat online, seribu miligram. Untuk mendapatkan seribu, cikgu. Eh? Uh, Bila rasa mungkin tiga biji. Tiga biji buah oren. Tiga biji. Ha -ha. Kalau Mira lah, Mira maksimum boleh makan buah oren sehari berapa? Mira rasa. Maksimum Mira boleh makan uh, dalam satu hari dari pagi sampai ke malam mungkin dalam lima atau enam je cikgu sebab dia masam nanti sakit perut. Ah ha, betul kan. Ha, tapi sebenarnya Mira uh -huh. untuk mendapatkan 1000 mg vitamin C sehari memerlukan Dua kilo buah oren Mira? Wah, oh, dua kilo. Ah, dua kilo buah oren baru cukup seribu oh, miligram tu. Okay. Kita tak mampu kan nak yeah. makan dua kilo sehari nanti kita sakit perut. Mm. Jadi kita boleh menggunakan vitamin C yang oh. kita boleh beli di farmasi dalam bentuk buatan manusia. Mm -mm. Okey, seterusnya kita lihat apakah perbandingan ciri yang kedua. Kalau ubat-ubatan manusia, ia perlu diambil secara berterusan. Biasanya ubat secara berterusan ini adalah untuk penyakit kronik okay mm -hmm. ataupun ubat ini juga kita boleh berhenti apabila telah sembuh. Apa maksud perlu diambil secara berterusan untuk penyakit kronik? Kadang kita pernah kan, okey mungkin ada saudara mara kita yang kena kencing manis, darah tinggi, mm -hmm. betul? Mereka ini memerlukan pengambilan ubat-ubat buatan manusia secara berterusan. Mm -hmm. Ah, ha, secara berterusan maksudnya ada berkala. Sebulan sekali kena pergi jumpa doktor untuk topak ubat. Mm -hmm. Ah, ha, tapi kalau macam kita just demam sahaja jika kita boleh ambil ubat paracetamol dan kita akan berhenti makan paracetamol apabila kita telah Sembol. sembuh. Manakala kalau ubat sumber semula jadi pula, ia perlu diambil atau diamalkan secara berterusan dalam jangka masa yang lama supaya berkesan. Mm -hmm. ha, kalau macam kita sakit tekak, kita minum air asam jawa ke ataupun air lemon madu adakah kita minum kita terus baik? Mm -hmm. tak, tak juga, juga cikgu. Akan Ia ambil masa yang lama untuk baik eh kerana Uh, badan kita perlu menyerap semua nutrien itu tadi. Yang ketiga apakah ciri perbandingan? Seterusnya adalah ubat buatan manusia bukti penyembuhannya berdasarkan ujian klinikal, ada kajian. Mm ha, -hmm. uh, manakala kalau ubat daripada sumber semula jadi, ia lebih kepada bukti penyembuhan melalui kepercayaan dan pengalaman orang terdahulu. Kadang-kadang kan kita sakit tiba-tiba, ya, sakit kepala lah tiba-tiba kawan cakap, "Ha, mau aku cakap." Ah. Ha, betul tak ia berdasarkan kepercayaan dan pengalaman orang terdahulu. Mm -mm. Mak aku cakap, ayu kena ambil lendiran air bunga raya ha mm -mm. untuk legakan sakit kepala. Ha itu adalah ciri yang ciri yang ketiga perbandingan yang ketiga. Tapi yang keempat ini adalah kedua-dua eh, kedua-dua mm -hmm. ubat buatan manusia dan juga ubat daripada sumber semula jadi, kedua-duanya akan menyebabkan risiko kesan sampingan. sampingan. Jadi ingat dalam kehidupan kita kena kita kena sentiasa bersederhana. Untuk pengambilan ubat-ubatan pun tidak boleh terlebih, tidak boleh kurang. Jika terlebih, kita berisiko mendapat penyakit yang lain. Hmm. Kalau terkurang, risikonya adalah penyakit kita tidak sembuh. Jadi, semestinya berisiko mendapat kesan sampingan jika kita tidak menggunakan tanpa nasihat doktor ataupun kita gunakan tanpa nasihat doktor suka-suka je. Eh sakit nak makan ubat inilah, nak makan ubat itulah tanpa nasihat doktor. So, risiko kesan sampingan. Dan seterusnya, pesakit tidak mengikut dos yang betul. betul. Ha, sepatutnya kita ikut dos yang betul. Hmm. Kalau dos yang tidak betul ini, takut nanti dia akan efek pula organ-organ dalaman badan yang lain. Yeah. Okey? Ha, jadi Mira ada apa-apa soalan tak nak tanya daripada sini? Hmm, Mira nak bertanya tentang vitamin C tadi, tapi hmm. cikgu Ika dah jawab di mana uh, kita memerlukan 2 kilo buah oren untuk uh, 1000 mg uh, vitamin C Betul. diserap dah, uh, oleh tubuh badan kita. Okey. lebih kurang 2 kilo sehari. Hmm. Ha. Jadi tak mengapalah kalau kita ambil vitamin C ni kan cikgu, tapi kan cikgu kalau vitamin C ni pula berapa agaknya uh, berapa biji yang diperlukan? Oh okey, berapa biji? Mm. Satu biji satu hari. Sebab mungkin ada orang yang rasa macam dia nak lebih sihat, dia nak vitamin yang lebih banyak, mereka ambil sampai dua biji. Ah tak tiga boleh, biji. tak boleh, tak mm. boleh. Itu dah dos berlebihan yang akan memberi kesan sampingan mm -hmm. kepada kepada badan kita. Okey. So cikgu. mari eh Mira, mm -hmm. cikgu nak uji minda Mira. Okey. Mira nampak tak ada bekas berwarna gold kat situ? Ya, ada, cikgu. Ha, boleh tak Mira dalam tu ada soalan? ada enam ya. soalan. Jadi enam cikgu berusaha. nak Mira cabut dan jawab satu persatu. Wow, baiklah. Hmm. Soalan yang pertama, Berdasar apakah bukti penyembuhan ubat-ubatan manusia? Hmm. Ha, apakah bukti, bukti. penyembuhan? Hmm. Ubat-ubatan manusia. Hmm, buktinya ialah apabila ubat tersebut melalui ujian klinikal, cikgu. Hmm, semula baca balik soalan itu. Hmm, soalannya, berdasarkan apa bukti penyembuhan ubat-ubatan manusia? Hmm. Jadi jawapannya ialah berdasarkan ujian klinikal. Betul. Faham hmm, dan okay. Baik. Yang seterusnya? Yang kedua, soalan yang kedua tentang ubat-ubatan juga ya kawan-kawan. Soalannya ialah, bagaimanakah ubat-ubatan manusia dihasilkan? Hmm. Hmm, ubat-ubatan manusia dihasilkan di mana? Di mana? Ah, ada saintis kan cikgu? Itu ya, betul. Itu betul semua betul. Pastinya dihasilkan di dalam makmal. Betul. Ah, ah, bagus. Seterusnya Mira. Baiklah soalan yang ketiga berbunyi begini kawan-kawan. Soalannya ialah bagaimanakah cara pengambilan ubat-ubatan manusia? Hmm. hmm caranya tadi cikgu Ika ada uh, sebut ada dua cara betul cara yang pertama hendaklah diambil secara berterusan hmm. apabila ada penyakit kronik betul bagus Okay. cara yang kedua ialah diambil uh, sekadar perlu maksudnya apabila sudah sembuh kita boleh henti pengambilan betul. tersebut betul pandai ah. bagus Mira pelajar yang bijak ni terima kasih seterusnya Seterusnya, ini ialah soalan yang ketiga terakhir. Ha. Mm. Bagaimana cara pengambilan ubat dari sumber semula jadi? Hmm. Hmm, cara pengambilan ubat dari sumber semula jadi, mm. uh, sumber semula jadi sepertinya madu, madu, mm -mm. air asam, asam jawa, asam jawa, aloe vera, jadi uh, kalau Mira kata diambil secara berterusan dan dalam jangka masa yang panjang betul tak cikgu? Betul sangat-sangat hmm. sangat betul. Ah. Kerana apa tu cikgu? Kerana ubat-ubat kerana sumber semula jadi, kesannya lebih sedikit. Kerana kita perlu mengambil secara berterusan hmm. untuk badan kita menyerap semua nutrien itu. Wah, hmm. baiklah. Okey, seterusnya. Soalan yang seterusnya, berdasarkan apa bukti penyembuhan ubat dari sumber semula jadi? Ha, apa kalau botinya? tadi kan, kalau mm -hmm. tadi kalau yang ubat buatan manusia kita mm -hmm. kata berdasarkan ujian klinikal. Yeah. Ha, kalau semula jadi berdasarkan mm -hmm. apa? Kalau semula jadi berdasarkan kepercayaan dan pengalaman orang-orang dulu. Betul, ah. betul pandai. Dan Baiklah. soalan yang terakhir ke Mira? Soalan yang terakhir betul Cikgu Ika. Hmm. Soalan yang terakhir kawan-kawan soalannya daripada apakah ubat Uh, dari sumber semula jadi dihasilkan hmm. hmm kalau sumber semula jadi macam cikgu katakan tadi madu uh, aloe vera kalau madu dan aloe vera itu dihasilkan daripada tumbuh-tumbuhan dan haiwan. Bagus. Sebagus ah. Bagus Mira. Jadi nampaknya Mira faham apa yang cikgu sampaikan tadi. Ciri-ciri mm -mm. perbandingan di antara ubat buatan manusia dan juga ubatan daripada bahan sumber semula, semula jadi. jadi. Okey. Cikgu nak bagi bintang dekat Mira. Wah, oh, dapat bintang lagi lah kawan-kawan. Ah, nak bagi bintang lah sebab Mira mm -mm. berjaya menyelesaikan kesemua enam soalan bahagi mm -mm. tiga, Ay, bahagi dua. Mm -mm. Cikgu bagi tiga bintang. Oh. Wow, dapat tiga bintang lagi. Seronoknya Mira tak sabar nak penuhkan Mira punya carta. Saya bijak. Sekarang Mira dapat kumpul lagi bintang. Jadi kepada kawan-kawan semua, jangan ke mana-mana. Teruskan setia menonton Mendengar atas untuk kita penuhkan carta saya bijak. Dan jom bijak bersama-sama dengan Encik Guika. Kembali selepas ini. A, p, Masih lagi bersama dengan Mira dan juga Cikgu Ika tentang belajar sains sebagai tajuk perubatan di dalam slot menengah atas. Baiklah Cikgu Ika, di segmen ini apa perkongsian daripada Cikgu Ika? Okey, di segmen ini kita akan mempelajari tentang kesan sampingan penyalahgunaan ...ubat-ubatan. Mm -hmm. okay, kita tahu ubat-ubat ya, kita ambil untuk menyembuhkan penyakit. Ya, jika kita tersalah ambil, kita salah guna, mm -hmm. okay, sepatutnya untuk sembuhkan penyakit... ...tapi kita gunakan untuk kepentingan diri sendiri. Ada banyak kesan sampingan yang boleh kita hayati ya, supaya ia menjadi... ...pengajaran pada kita. Okay, jangan buat kesalahan ini kerana kesan penyalahgunaan... ...ubat-ubatan yang pertama adalah boleh menyebabkan ini... Hmm kematian. sangat mengerikan. Uh -huh. ha, jadi kena betul-betul ambil ubat mengikut nasihat doktor dan mengikut dos yang ditetapkan. Kerana ia boleh menyebabkan kematian ni, eh? kesian. Yang seterusnya adalah menyebabkan ubat itu kurang berkesan. Ha, kerana kalau kita ambil kurang dos, ubat jadi kurang berkesan ataupun uh -huh. kita ambil tersalah ubat. Ha, sepatutnya ubat ini untuk ubat sesama tetapi kita ambil ubat batuk. Uh -huh. jadi dia punya keberkesanan akan berkurang untuk melawan penyakit tersebut Maka penyakit yang ingin kita ubati tadi tidaklah sembuh Sembol. Jadi penyakit itu berpanjangan ya. Yang ketiga, ia boleh menyebabkan kesan sampingan yang teruk Seperti alahan, muntah, sakit kepala, demam dan pengsan Kadang-kadang ha, eh, cikgu pernah eh, pengalaman sendiri uh -huh. Apabila anak cikgu sendiri alergi ubat Ha, apabila alergi ubat, dia naik biji-biji-biji pada badan. Itu hmm. dia naik alahan lah. Okay? Maka sebab itu kita kena tahu eh ubat-ubatan yang betul sebelum kita ambil. Yang keempat adalah menyebabkan ketagihan ubat jika diambil secara berlebihan seperti ubat batuk. Mm -hmm. Kita selalu dengar kan kisah ubat batuk ni, ha ubat batuk ni kalau boleh ambil secara berlebihan dia boleh menyebabkan ketagihan. ketagihan. Mm -hmm. Jadi kita kena pastikan dalam kehidupan kita jangan salah guna ubat-ubatan. Mm -hmm. Kena ambil ubat yang tepat, dapatkan nasihat doktor ataupun pakar. Kalau sakit ke apa, kalau boleh jumpa doktor dulu. Ya. Ha, mungkin, mungkin sesetengah orang, dia takut nak jumpa doktor, takut kena cucuk. Ha, tak, sebenarnya jumpa doktor, doktor nak beri ubat untuk nak rawat penyakit kita. Ya. Jangan takut. Okay? Seterusnya, ada apa-apa soalan tak Mira nak tanya dekat cikgu Berkaitan dengan kesan penyalahgunaan ubat-ubatan hmm, Setakat ini untuk kesan penyalahgunaan ubat-ubatan Mira jelas cikgu Jelas, okay. kalau Mira jelas Mari kita lihat mm -hmm. Uji minda okay. Cik nak uji minda Mira Berikan dua kesan negatif disebabkan oleh penyalahgunaan ubat-ubatan Mereka mm -hmm. cuba ambil yang drastik yang drastik eh? Ha. Yang paling drastik, yang paling Mira uh, miraka ingat yang pertama sekali boleh menyebabkan kematian. Betul, menyebabkan kematian. Dan nah, yang mm -hmm. kedua dia kata kat sini dua kesan negatif. Baiklah. Dua. Dua ya. Lagi satu ialah uh, jika tersalah mengambil ataupun penggunaan dos boleh menyebabkan ketagihan, cikgu. Betul. Dia boleh menyebabkan kematian dan juga ketagihan. Mm -hmm. okay, jadi kena hati hatilah tak boleh sewene-wenanya makan ubat. Okey, sakit baru makan ubat. Bila perlu baru makan ubat. Ada ingat ubat ada yang boleh diambil secara berterusan ataupun apabila dah sembuh kita stop. Hmm. Jangan lagi ambil. Yeah. Okey Mira, Baik, inilah go. ya pembelajaran kita pada hari ini yeah. iaitu kesan sampingan penyalahgunaan ubat-ubatan. Ubat Berapa ganjaran untuk Mira cikgu? Okey. Soalan ni senang sangat kan? <laughs> tapi sebab Mira pelajar yang sangat baik, yang sangat cemerlang, mm -hmm. jawab semua soalan dengan betul, cikgu nak bagi bukan satu? Yeah. Bukan dua? Tapi tiga. tiga. Uh kita berjaya kumpul lagi mata ganjaran kita tiga bintang kawan-kawan maka penuhlah carta saya bijak. Ah, Wah, terima kasih ya. cikgu Ika Okey, seterusnya cikgu nak uh -huh. kenalkan kepada Mira satu pengetahuan am eh yeah. itu daripada Kementerian Kesihatan Malaysia bahawa uh -huh. di negara kita kita ada bahagian perubatan tradisional dan komplementari iaitu di mana peluasan penjagaan keperkhidmatan PTNK di hospital KKM. Sebenarnya di hospital kita, 15 buah hospital di Malaysia ini adanya perkhidmatan PTNK iaitu perkhidmatan tradisional dan komplementari yang telah disawat yang, yang yang telah ditawarkan sejak 2007. Mm -hmm. Ah ha, seperti aku puncur, seperti uh, urutan tradisional yeah. ada di hospital dan terdapat 15 hospital. Mira tahu tak kat mana? Wow, 15 hospital yeah. cikgu. Di uh, dekat mana tu cikgu? Okey, kalau di sini kita ada Sungai Buloh Hospital Sungai Buloh, Hospital Putrajaya. Kalau di Pulau Pinang ada di Hospital Kepala Batas dan mm -hmm. beberapa hospital yang lain. Jadi, apakah uh, kebaikannya adalah di mana? Selain daripada kita menggunakan perubatan moden, ya. kan okay, doktor juga boleh memberi kita pilihan. Mm -mm. Eh, kita pesakit kita ada pilihan untuk menerima rawatan PTNK kita, tapi mesti mendapat ataupun mendapat rujukan daripada pengamal perubatan berdaftar doktorlah, mm -mm. supaya kita juga boleh menggunakan keadaan tradisional ataupun keadaan herba. Mm -mm. Maka ini aa, selalunya berumur 18 tahun dan ke atas, dan pesakit harus, haruslah stabil baru kita boleh gunakan PTNK. Dan menepati kriteria dan indikasi yang ditetapkan berdasarkan garis panduan amalan yang berkenaan. Hmm. Maka pengamal-pengamal uh, perubatan tradisional dan komplementari ini mestilah berdaftar uh, dengan Kementerian Kesihatan. Seterusnya, ini adalah contoh-contoh rawatan yang ditawarkan iaitu urutan tradisional, perubatan tradisional Melayu, kemudian akupuntur kemudian terapi herba sebagai rawatan tambahan pesakit kanser. Hmm. Ha, bukan sekadar ubat saja, kita juga memberi uh, kaedah perubatan secara tradisional lah, eh. Kemudian kita ada siro darah iaitu perubatan hmm. tradisional India untuk melegakan tekanan, masalah sukar tidur. Yeah. Seterusnya, terapi basti luaran. luaran. Okey, ini juga kaedah perubatan tradisional India. India. So inilah eh mm -hmm. maklumat tambahan yang boleh cikgu sampaikan kepada murid-murid. Wah, rupanya hmm. ada banyak lagi jenis uh, taw uh, tawaran perkhidmatan yang ditawarkan oleh uh, kerajaan kita kan cikgu, bukan Betul. sekadar ubat-ubatan moden sahaja. Betul. Baiklah cikgu, bagaimana uh, pentaksiran keseluruhan Mira pada hari ini? Okey, Mira disebabkan Mira berjaya menjawab semua soalan, cikgu bagi Mira cemerlang. Wah, alah ha. Alhamdulillah ah, kawan-kawan hari ini. Ah kita berjaya dapat cemerlang. Ah terima kasih banyak-banyak cikgu ah, Siti Zulika kerana beri cemerlang pada Mira dan juga kawan-kawan di rumah. Dan bagaimana pula cikgu kalau mereka yang di rumah ingin menambahkan lagi kefahaman mereka dalam tajuk kita pada hari ini. Okey, jika ingin menambahkan lagi apa pengetahuan mm -hmm. dalam tajuk hari ini, boleh ke uh, YouTube Didik TV KPM ataupun kepada portal Sumberku Kementerian Pelajaran Malaysia. Ya, yeah, seperti mana yang tertera di Kaca TV anda semua. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Siti Zulika atas kesudian berkongsi ilmu pada hari ini. Tak lupa juga kepada Cikgu Bahasa syarat kita iaitu Cikgu Nur Ziana Yuf kerana bersama dengan kami. Jadi kawan-kawan manfaatkan ilmu yang ada pada hari ini kerana ubat-ubatan merupakan sesuatu yang berada dalam kehidupan hari yang kita. Kan Cikgu? Betul. Kita tak dapat lari daripada perubatan ini. Jadi jangan salah guna. Awas kerana kesannya boleh membahayakan diri anda. Terima kasih Cikgu. Sama. Terima kasih semua. Kita jumpa lagi di slot mendengar atas saya Syamira Nazir. Assalamualaikum dan salam sejahtera.